Okay, Alhamdulillah wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alright, okay. Assalamualaikum. Selamat bertemu semula untuk kelas design teori. Alright, okay. So ini adalah replacement class yang kita nak buat yang hari tu terlepas hari tu. Okay. So kita akan continue untuk kita punya kelas. Alright. Sekejap. Right. Okay, kita akan masuk bahagian chapter ni. Alright. InsyaAllah. Yang ni tak memeningkan awak. Yang ni tak memeningkan awak nanti. Jangan risau. Right. Okay. Sebelum kita masuk chapter 2, kita just recap balik kita punya design theory. Okay. Design theory pula. Memang ini subjek design theory. Kita recap balik kita punya visual theory. Okay, visual theory. Okay, yang di mana kita ada belajar berkaitan dengan beberapa teori yang ada dekat dalam tu. Okay, kita ada belajar teori berkaitan dengan kita punya communication lah, visual communication. Okay, yang di mana design teori tu bermula dengan kita punya ada dua, iaitu sensory dan juga perceptual. Okay, itu teori yang ada dekat situ. Sensory dan juga perceptual. Yang di mana dalam sensory kita ada 4 lagi teori yang you guys kena tahu, iaitu proximity, kita ada lagi similarity, lagi continuation, closure. Alright, okay. So setiap satu tu ada dia punya significant answer untuk apa yang kita lihat. Okay, pada kita punya every single each design, tak semestinya design, fotografi dan sebagainya lah. Okay, dan kita ada perceptual, iaitu menunjukkan macam mana kita penerimaan kita tu secara perceptual. Okay, so dalam sensory ada 4, iaitu yang tadi awak sebut. Lepas tu kita masuk ke dalam kita punya perceptual, yang di mana dekat dalam perceptual tu, alright, okay, kita ada semiotik. Remember tak kita ada semiotik? Semiotik yang terbahagi kepada 3, iaitu kita ada semiotik apa? Iconic, lagi indexical dan juga simbol ataupun simbolik. Okay. Okay, alright. Okay. So semiotik tu dia adalah more on kepada satu benda yang melambangkan sesuatu lah. Okay. So macam for example, tadi saya ada tunjuk awak ada signage dan sebagainya, benda-benda yang kita akan nampak. Okay. Dalam simbol, dalam satu benda yang menggambarkan sesuatu yang kita tahu tu, dia ada pula pembahagian dia kepada 3, iaitu apa tu? Apa tadi tu? Simbolik, indexical dan satu lagi adalah icon. Alright. Okay. So benda tu simple lah, you guys tahu kan. So tadi kita tengok macam mana kita punya icon dan sebagainya. Alright. Okay. Lepas tu dalam belakang-belakang tu lah kita punya ecological theory, constructivism theory. Constructivism theory tu macam mana kita construct benda tu walaupun kita tak tahu. Ecological theory tu macam mana kita tengok secara ecological benda tu dalam bentuk semua aspek lah. Okay, dan sebagainya. Okay. Enough with the design theory. Now kita nak masuk ke dalam kita punya visual design. Okay. So teori untuk penghasilan design kita dah tahu. Okay. Kita perlukan ada semiotik dan sebagainya lah. Okay. So saya hopefully that nanti later on you guys boleh go deep dive lagi dalam tu. Okay. Sebab macam saya cakap dalam kelas hari tu, bila kita belajar berkaitan dengan gestalk, bila kita belajar berkaitan dengan semiotik, is not going to get to you guys within one day of lecture. It's gonna take you guys a long time. Dia akan adapt dalam diri you dalam masa yang lama. Okay, depends on macam mana kita nak terima benda tu. Jikalau kita always
tengok benda tu dan kita always orang kata apa tu nilai sesuatu tu dan kita akan belajar sesuatu lah. Kalau kita macam just tengok sekadar ada saja macam tak ada apa-apa, so kita tak akan nampak, kita tak menilai benda tu. Okey? Ada setengah-setengah orang dia akan menilai. Macam for example pada gambar yang awak tengok sekarang ni. Okey. Dekat sini dah semua dia dah apply kat situ. Semiotik ada, similarity ada. Okey. Kita punya closure ada. Dekat sini kita ada lagi continuation ada. Dia punya flow dan sebagainya kita akan nampak. Benda-benda macam itulah. Alright, okay, semua di-apply. Barulah menjadi satu design dan satu benda yang orang kata complete dalam tu. Okay, now kita nak tengok visual design. Okay, when we talk about visual design is on how kita nak visualizekan kita punya thoughts dalam design punya konsep. Okay, maksudnya macam mana kita nak memvisualkan, kita nak membayangkan sesuatu design. Okay, sorry. Macam mana kita nak membayangkan sesuatu yang ingin kita berkata dan kita sampaikan tetapi dalam bentuk design. Okay. Dia sebenarnya proses yang tidak susah tapi dalam masa sama tidak juga senang. Sebab macam saya bagi tahu awak awal-awal itu every single each person have a different punya thoughts and idea. Maybe ada orang yang macam ni, maybe ada orang yang macam ni. Okay, that's why kalau macam for example kalau kita tengok lately okay, dalam penghasilan telefon smartphone sendirilah. Okay, kenapa ada yang berminat dengan iOS, kenapa ada yang berminat dengan Android. Okay, itu dua ekosistem yang memang ada kat dalam kita punya industri sekarang. Kenapa tak semua orang pergi ke iOS walaupun ada orang kata iOS ni adalah bagus. Tapi kenapa ada orang drifting pergi ke orang kata pergi ke Android. Ada orang kata Android ni bagus. Dalam Android tu pula ada lagi multiple lagi sub dia. Kita ada Oppo, kita ada Samsung, kita ada Redmi, kita ada Xiaomi. Lagi kita ada Motorola, kita ada apa lagi telefon yang bawah Android. Xiaomi lagi, siapa pakai Android boleh? Ya. Ya, apa dia? Aisyah. Lexus, Lenovo. Lexus bukan biskut ke? Oh, Asus. Asus saya ingatkan Lexus. Tak silap saya Lexus tu biskut. Okey. So dalam Android tu sendiri ada lagi dia punya cabang dia. Kenapa orang tak pilih Samsung je kalau orang tahu Samsung is the best? Kenapa orang tak pilih maybe for example Xiaomi je sebab Xiaomi is the cheapest? Kenapa ada? Sebab every single each person akan ada a different thoughts in terms of apa yang diorang nak dan apa yang diorang nak capai. Okey, kalau macam for example now kita look secara overall. Nanti kan baru kita pergi secara deep macam mana kita nak visualize tu. Okey, kita tengok idea dia. Dalam kita punya situasi, kita ada dua sistem, dua operating system. Kita ada orang yang suka iPhone, ada orang yang suka Android. Okey. So bila orang suka iPhone, dia tahu okey apakah kelebihan iPhone yang tak ada pada Android. Dan orang yang suka Android, apakah kelebihan Android yang tak ada pada iPhone. Okey. So bermacam-macam different thoughts. Ada orang kata oh iPhone ni terlampau mahal, itu sebab dia ambil Android. Ada orang kata okey Android ni dia punya usability dia more orang kata customizable berbanding dengan Apple. So dia akan ambil Android. So dia adalah depends on apa yang kita nak benda tu. So that's why apabila kita nak mencapai sesuatu dalam kita punya visual, okay, that's why kita cuba untuk memahami daripada semua jenis aspek supaya message yang kita nak sampai tu akan sampai most likely not 100% but at least sampai almost 90%, 80%, sebab kita nak orang faham apa yang kita cuba nak sampaikan dalam bentuk visual tanpa menggunakan ayat dan sebagainya. Okey. Kita tengok sampel ni saya akan tunjuk. Sekejap Done.
Alright, okay. Saya ada jumpa poster. Kejap Okay, kita tengok yang ni dulu Okay, tengok pada poster. Semua nampak Okey, nampak. Okey, tengok pada poster ni. Poster ni adalah poster yang di mana poster yang menuliskan apa tu, no smoking lah ataupun quit smoking dan sebagainya. Kalau kita tengok pada poster yang saya besarkan ni, kalau perasan dia ada wordings, okey, smoking doesn't make you cool. Sorry. Okey. So dia tak memberitahu secara direct yang bahawa kata stop smoking. Dia akan bagi tu smoking doesn't make you cool. So apa? Ada setengah-setengah orang dia berpendapat dengan merokok dia nampak lebih cool, nampak lebih macho, nampak lebih relax berbanding dengan orang-orang yang tak smoking ni, okey dan sebagainya. Okey. Tapi dia kena ingat tak semua orang ni dia start smoking because of they try to be cool. Alright, kena faham situasi dan tu. Okay, so that's why bila kita do this kind of punya poster, maybe akan ada orang akan ada different thoughts. Okay, maybe ada somebody try to quit smoking. Tapi dia kata, aku macam susah lah nak quit smoking. Kenapa? The earlier stage of aku start smoking adalah because of dulu parents aku susah. So aku kena pergi, katalah for example, kena tolong mak dengan ayah aku pergi tori getah dan sebagainya. So dekat sana waktu ketika tu, kita orang tak adalah sampai nak ada ubat nyamuk dan sebagainya. So cara nak halau nyamuk adalah dengan smoking. Maybe something like that. Kita tak tahu. Macam orang ini betul secara serius ini adalah betul. Orang-orang lama dulu, diorang smoke because of diorang nak avoid nyamuk dan juga insect. Apabila diorang pergi berkebun, masuk dalam hutan dan sebagainya. Okay. Nowadays, orang smoking adalah maybe for example nak nampak cool, nampak macho dan sebagainya. So if let's say kita buat this kind of punya poster, maybe orang yang pergi smoking because of diorang nak avoid nyamuk tu tak akan terasa apa-apa. Tak ada apa. Kenapa? Sebab dia punya poster ni buat macam ni. Very very orang kata apa, straight towards to that only that particular area ataupun only that particular apa tu group sahaja. Dia tak cater another punya group. Alright, okay. Now let we see another type of poster. Okay, kita tengok yang this one. Okay, kalau awak tengok kat situ, awak nampak apa kat situ? Tak dengar, saya dengar awak grok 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 grok. Okay. Okay. So kita abaikan tulisan bawah tu dulu. Kita tengok pada dia punya apa yang dia nak buat tu. Yang cuba dia nak sampaikan. Kita akan nampak ada gambar rokok. Okay, dalam masa sama kita nampak gambar orang tengah pegang tiang penjara sebenarnya. Alright, okay. So kalau tanpa wordings bawah tu, kalau tanpa tulisan bawah tu, orang akan berpendapat, sebenarnya orang ni dipenjarakan sebab hisap rokok. Okay. Itu maybe kita punya thoughts. Tapi bila kita nampak yang belakang tu, itu macam botol. Adakah itu botol macam mana asap rokok ke dan sebagainya. Okay, setiap orang akan dapat a different punya perception. So whenever untuk clarify benda ni, okay, dia akan terus letak ke situ, being trapped yourself forever. Maksudnya takkan because of rokok tu kita akan terasa diri kita ni macam orang kata apa, akan dipenjarakan. So dia tulis kat situ, stop smoking and drinking. Kalau awak tengok dia punya tu dikeluarkan oleh Mahatma Gandhi Cancer Hospital and Research Institute. So this one should be from India. So dekat India, kebanyakan orang yang smoking ni dia akan drinking. So bila dia drinking, apa yang akan jadi adalah apabila orang mabuk, maybe orang tu akan membunuh ke, akan buat jenayah lebih berat daripada merokok. So instead of that, dia bagi belakang tu botol adalah botol maybe for example arak ataupun toddy. So because of the drinking dan the smoking, dia dipenjarakan sekali kat dalam tu. So bayangkanlah kalau kita tak ada those wording yang
menulis tu, dia hanya ada gambar tu. So every single each orang akan ada different thoughts on this kind of punya poster. Okay. Benda-benda macam inilah yang saya bagi tahu macam mana kita nak belajar untuk nak kita visualizekan sesuatu menggunakan konsep simplicity yang kita apply kita punya Gestalt theory, kita apply kita punya sensory dan kita apply kita punya semiotik dekat dalam ni. Okay. Sebab ingat dalam poster, dalam penghasilan grafik dan sebagainya, kita tak boleh overcrowd. Kalau kita overcrowd, kita punya message tak sampai. Okay, macam ni saya tunjuk dengan awak. This one is a very nampak clear lah. Okay, dia bagi tahu don't smoke. Tapi dia put too much text kat sini. Oh, when ni. Okay, you can diminish your voice. Okay, ni dan sebagainya. Cancel lung lah. Okay, make you die lah. Apa benda dan sebagainya. Okay, because of too much information in one poster akan buatkan ada orang akan terasa macam ish, gila banyak gila aku nak kena debt. Something like that. Okay. So, dia too much information akan menyebabkan orang akan malas nak membaca. In the end of the day, kita punya yang kita nak sampai tu tak sampai. Okay, that's why poster dan juga visual communication ni kita kena try to be simple as possible. Very simple but quite understanding. Okay, quite understandable lah. Maksudnya orang boleh faham dalam masa yang sama, dia simple as possible. Cuba kita tengok, try ada tak yang lain yang simple. Saya ada tengok satu poster hari tu a very simple but memang yet catchy. Sangat catchy. Ni. Okay, alright. Sorry. Jadi semua ni lah. Okay, this one. Alright. Okay. Abaikan ni Okay, awak tengok pada gambar fotografi ni. Ini adalah gambar orang. Orang sedang merokok, betul? Okay. So, kalau kita tengok apa ada kat dalam mulut dia? Ada macam orang lagi kat dalam tu kan? Alright, okay. Apa yang dia nak menggambarkan adalah when we smoke, okay, sebenarnya children also reflect balik, smoking balik kita punya asap tu. Dia bagi tahu. Alright, okay. So, visual ni memang clear cut. Tanpa ada wordings pun kita tahu. Okay. Whenever the adult smoke, dekat dengan child pun akan terasa benda yang sama macam ni. Okay. Whenever kita smoke, sebenarnya kita smoking with the babies as well. Nampak? Alright, okay. A very simple, very direct dia bagi. So kita tanpa wordings ni pun kita akan tahu. Kalau perempuan sasah dia akan pregnant sebab ada kat dalam ni. Nampak tak cara dia visual. Tanpa mengguna wordings pun kita akan nampak kelekat apa yang dia cuba nak sampaikan. This kind of punya poster kita panggil sebagai orang kata apa, kreatif punya advertisement. Sangat-sangat kreatif. Okay. Dan cara dia simple je. Okay. Tak ada orang kata apa fancy punya wordings lah akan menyebabkan anak ni gini. Tak ada. Just gambar and then that's it. Itu saja. And then satu lagi pernah tengok kan saya rasa mana-mana. Okay, sekejap yang ada ni. Ni. Pernah tengok kan? Kotak-kotak rukuk kita sekarang ni. Yang ada diskan punya gambar-gambar ni kan. Okay. Ini apa yang bayi apa tu? Bayi apa tu? Tanduri tu. Okay. Bayi tanduri. Kenapa tanduri? Sebab dia jadi warna merah. So ini adalah kita panggil a very visual design. Okay, dia nak communicate, dia nak bagi tahu pada kita sebenarnya merokok tu adalah akan merosakkan kehidupan kita. Dia tak bagi tahu pun. Dia just letak gambar je. Okay, letak gambar macam untuk memberitahu apakah efek kita akan dapat if let's say kita continue. So these are the effect. Kaki akan jadi macam ni, ni akan jadi macam ni, ni akan jadi macam ni. Okay, very straightforward.
Okey, dan orang semua akan faham. Apa akan jadi? Akan jadi macam ni. Apa akan jadi? Akan jadi macam ni. So macam mana kita nak belajar buat this kind of punya visual, benda itulah yang kita akan tengok dalam kita punya tajuk pada hari ni. Macam mana kita nak apply benda tu secara visually design. Alright, okay. So far semua boleh faham dia punya ideologi dia? Boleh Alright. Okay. So, apa yang kita akan tengok macam saya bagi tahu lah. Kita nak explain the meaning dalam kita punya visual. Kita nak understand the relationship antara kita punya design dan juga apa benda tu. Okay, dan juga kita nak explain dan identify the element dan principle of the design. Okay, so dalam kita punya visual design, kita ada kita punya visual culture. Okay, kita ada budaya dalam kita nak visualkan. Okay, sebab setiap satu tu ada dia punya budaya yang kita kena apply. Dia bukan macam simply macam, oh aku nak macam ni tak. Dia akan ada dia punya budaya. Budaya dia akan merangkumi semua aspek. Macam kita punya budaya kita sendirilah. Kita ada budaya Melayu. Okay, masyarakat Melayu. Dalam masyarakat Melayu kita ni, kita ada masyarakat Melayu yang selalu tolong orang. Masyarakat Melayu yang mempunyai orang kata adab yang sangat tertib. Masyarakat Melayu yang orang kata apa, apabila menjadi macam ni. Apabila masyarakat Melayu bila berjumpa dengan orang tua, dia akan macam ni. Masyarakat Melayu yang memang penuh dengan orang kata apa, budaya dan sebagainya. Sama juga macam dalam kita punya visual. Dalam kita punya culture, untuk kita punya visual ni, kita kena tahu kita punya culture dalam bentuk cara perbahasaan yang kita nak gunakan. Okay, dalam visual yang kita nak gambarkan, dalam lighting yang kita nak apply, dalam maksud yang kita nak sampaikan, benda-benda tu semua kena ada. Alright, okay. So dalam visual kita ada culture kita. Kita kena faham kita punya culture dahulu. Macam mana konsep dia. Alright, okay. Kalau kita tengok ini sampel dia yang sebelah kiri tu, dia bagi tahu kita some design are classic like Taj Mahal, others are universe like international symbol and etc. Okay. So dalam culture kita punya design ni, okay, kita boleh maintain kita punya culture like the originality. So bila kita nampak masjid ni, kita tahu the only masjid yang ada bentuk macam ni, the only one dalam dunia, hanya satu saja, iaitu Taj Mahal. Sebab Taj Mahal memang menjadi ikonik lah. Dekat dalam dunia lain memang takkan ada masjid yang ada. Dia masjid ke istana tu Taj Mahal tu? Istana dia bukan masjid kan? Taj Mahal. Siapa boleh verify? Taj Mahal tu istana ke masjid? Taj Mahal is most... Okay. Siapa boleh verify? Okay, betul. Okay. Taj dia bagi tahu kat sini Right. Taj Mahal and the guest house. Taj Mahal is the most and the guest house in Taj Mahal are complex built of red sandstone in contrast to the marble tombs in the center. Okay, so Taj Mahal ni adalah sebuah masjid yang dibina pada tahun 1628 sehingga 1658. Okay, dia adalah sebuah rumah yang di mana dibina oleh seorang raja, okay, kepada wife dia, Mumtaz Mahal. Nama wife dia lah Mumtaz Mahal. Okay. So bagi tahu kat sini dia ada ni including a mosque. Ada masjid dalam tu. Alright, okay. So Taj Mahal is a masjid you guys tengok kat situ. Alright, okay. So bila kita tengok kat situ, kita tengok ada classic design yang menambangkan Taj Mahal. Ada yang universal lah. Universal macam for example this handicap punya signage. So whenever kita pergi dekat parking lot, kita nampak handicap, dia tak akan ada special punya simbol yang akan melambangkan ataupun design yang akan melambangkan handicap. Tak ada. Jarang. Selalu orang nampak yang ni wheelchair, kita akan tahu this guy is handicap and dia adalah pengguna wheelchair. Okay. So yang dekat sebelah kanan ni pula, okay, a type of communication that powerful breaking convention communication as well. Okay. So yang dia bagi tahu kat sebelah kita ni adalah satu type of communication yang kita apply kita punya semiotic dekat dalam tu, yang di mana kita boleh break kita punya normal conventional punya communication. Okay, instead of kita letak buaya kat situ, dia letak accent.
Okay, extinct dan sebagainya, okay, atau something yang different dan sebagainya. Like for example, if you went down to Sabah, okay, you might gonna shock because every single each road, okay, bukan dekat Kota Kinabalu, okay, to precise, if let's say you go down straight, maybe dekat dalam dia punya side lah, dekat dalam dia punya kawasan kampung tu, you won't be surprised kalau you guys jumpa dia signage, dia kata awas buaya ada di sini. Sedangkan you tak nampak ada lake, you tak pernah nampak ada ni, you nampak sawah padi je dan sebagainya. Tapi memang betul. Bila saya tanya orang-orang kat sana dan saya tanya student saya sendiri, dia kata betul sir, dekat sana memang ada buaya. Dekat Sabah so be careful. So instead of macam benda-benda yang non-common kita jumpa, kita boleh jumpa dekat tempat-tempat lain. Maybe for example, there was a signage yang special made for Japan people. There may be a signage that special made for maybe for example for a Paris punya turis. Bila sampai dekat Paris punya turis, dia something. Like for example in Singapore. You guys pernah pergi Singapore? Ada somebody dekat dalam kelas saya pernah pergi Singapore? Anyone have been down to Singapore? Pernah? Tak pernah pergi? Siapa pernah pergi? Pernah? Okay. So apa yang different signage yang you boleh nampak dekat Singapore yang tak ada dekat Malaysia? Tak pasti. Awak awak Singapore pergi mana? Universal Studio banyak signage. Alamak kan. Siapa lagi pernah pergi Singapore? Selain daripada Afiq. Ada orang lain tak ada? Okey, tak ada. Alright, tak apa. Nanti ada rezeki insya-Allah boleh pergi Afiq Highway Talk pergi bila? Singapore? Baru lagi ke apa? Oh, dah lama dah lah Alright, sebelum COVID lah. Alright, okay. Okay, never mind. It's okay. Alright, okay. If like say you are lucky enough to went down to Singapore, okay, you guys might gonna be surprised if you look the sign, dia ada satu sign dekat situ, dia bagi tahu don't split. Don't split pula, don't speed. Dilarang meludah. Dekat dia punya jalan-jalan raya You jalan, you walk around dekat Orchard Road ke, you jalan, you jumpa dekat dia punya apa tu Politeknik ke dan sebagainya. You jangan surprise tiba-tiba you nampak macam kita dekat signage bus dekat tempat kita jangan merokok, dilarang melintas, guna jejantas atau something like that, okay? Dia bagi tahu situ dilarang meludah. Don't speed. Si ada gambar orang meludah, dilarang meludah dekat Singapore. Even though if you go down to dia punya MRT pun dia bagi tahu dilarang meludah. Itu adalah satu yang orang kata sign yang memang klasik lah untuk dekat Singapore. Dan you jangan terkejut if you pergi kat MRT kat Singapore, you guys akan jumpa satu signage, dia akan bagi tahu no chewing gum. Ah No chewing gum. Pernah terkejut tak? Kita kat Malaysia ni bersepah-sepah chewing gum kan? Dekat sana no chewing gum. Kenapa no chewing gum? Siapa tahu? Why Singapore are not allowed chewing gum in their country? Siapa tahu? Anyone? Kok lah dia tengok National Geographic ke ada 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 saudara mara duduk sana ke kan? Kenapa Singapore not allowed chewing gum dalam dia orang punya country? Anyone? Yes, correctly. Diorang jaga kebersihan. Okay? Okay. So that's why no speed, tak boleh meludah. Okay. Yang kedua adalah no chewing gum. Okay. Kenapa dulu-dulu? Itu adalah hygiene. Sangat-sangat hygiene diorang jaga. Diorang punya hygienist lah dekat situ. Okay. Sebab bila orang intense of meludah dekat jalan, sebenarnya itu adalah salah satu orang kata apa, bakteria yang kita provide towards to other people. Bagi diorang, if you are speed, macam benda tu macam kira macam kurang ajar lah. Kita orang orang Melayu pun kita pun speak juga, meludah juga tapi tak adalah directly kat situ kan. Tapi dia orang chewing gum sampai level of chewing gum pun memang tak ada dekat sana. Alright, okay. So adalah banyak-banyak benda kalau you guys tengok different. Saya kita tahu different country akan provide different signage yang akan diorang gunakan untuk melambangkan apa benda yang ada dekat sana lah. Tapi Singapore was a good country. You guys should pergi. Di antara negara-negara yang majulah, yang paling dekat dengan Malaysia, negara paling maju, you guys boleh pergi Singapore.
one of a good places to go lah. Tapi you guys kena faham dia punya conversion rate dia sekarang ni memang quite expensive. Memang sangat-sangat quite expensive. Last time bila saya pergi Singapore dulu, I think there was a late uh, 97. Sorry, 1993. Okay, atau 1993 ke 1997, something like that lah. Okay, that time dia punya rate conversion was $2. $2 equivalent to RM1 Malaysia. Maksudnya times by 2 lah that time. Okay, masa tu memang okay lah, boleh lah pergi. So and then after few years then, bila saya return balik, the conversion it was 250 something like that. I think right now the conversion rate for Singapore, I think cecak almost $3 per RM1. Tak silap saya lah. But Singapore was a good country. You guys should pergi lah. You guys will learn a lot in Singapore. Seriously. Okay. RM1. Sekejap kita tengok the conversion of Malaysian ringgit. Sorry. Singapore dollar to Malaysian ringgit. Yes. Bukan. Okay. Ramai orang have a very kata apa, different idea on actually macam mana to smoke in Singapore. Okay, jap Okay, now kalau you guys nak convert now, Malaysian $1 Singapore equivalent to RM3.10. So dalam roughly RM3 11 sen lah, something like that. Okay, harga dia RM1 kat sana bersamaan dengan RM3 orang di Malaysia lah, dulu RM1. Okay, so back to yang Afiq bagi tahu. Ramai orang ada thoughts yang di mana dia kata, oh kat Singapore tak boleh smoking, tak boleh. Okay, no. It's not that bad lah sebenarnya. Okay, dekat Singapore you guys masih boleh pergi smoking lagi. You guys pergi kat 7-Eleven pun masih lagi jual rokok. So you don't have to worry about that. Cuma the way of their smoking a bit different from us. Okay, kalau macam dekat Malaysia, kita dilarang untuk merokok di dalam kedai. Betul? Betul Okay, dekat Singapore you dilarang untuk merokok di luar kedai. Serious. You are not allowed smoking in the walking path ataupun pedestrian punya way. Memang tak boleh. That's why masa saya pergi Singapore tu, saya stop by dekat ada satu kedai mamak. Dia memang dekat-dekat dengan area Orchard Road lah. Kita lihat mamak. So kita orang pun smoking lah dekat luar. Kan dia kedai mamak tepi jalan raya besar. So, kita mamak. Lepas tu dia ada macam kedai mamak kita lah. Dia ada sediakan table-table kat luar lah. So kita dahulu Malaysia ni sit down and then kita orang start smoking dan sebagainya. Tiba-tiba mamak tu beritahu, bang, kenapa? Tak boleh merokok kat luar. Macam, habis macam mana? Masuk dalam, kena rokok kat dalam. Cakap, kita macam, serius ke kena rokok kat dalam kan? Tapi betul-betul dia beritahu, dia kata, kat sini tak boleh bang. Kat Singapore, nak merokok, kena merokok dalam kedai. Tak boleh merokok luar kedai. Maksudnya dia tak nak orang, dia kalau kita tengok lah secara logiknya, dia tak nak orang luar datang tengok yang sebenarnya country ni kotor. Sebab based on tahulah, smoking first dia akan mengeluarkan asap, betul? Yang kedua dia akan tinggalkan ashes, debu ataupun abu rokok. Okey, dan ketiga puting rokok tu akan menjadi satu sampah lah. So 3 benda yang kita buang whenever diorang hisap rokok. So itu dia kira macam orang kata kira apa sebagai penambahan sampah kat dalam Singapore lah. So that's why kalau nak merokok dia kena rokok dekat dalam kedai. So dia provide lah some certain area dalam kedai lah. So even though dekat bus stand pun, kalau you nak merokok boleh dekat bus stand, tapi bus stand dia jangan pelik bus stand dia ada dua. Bus stand yang menghadap jalan raya besar tunggu bas, dan ada bus stand yang menghadap belakang. Yang belakang tu dia tertutup. Dan you nak smoke, you kena smoke kat dalam kawasan yang tertutup. So you bayangkanlah kalau you smoking yang dalam kawasan tertutup, you rasa macam mana kan? Berkepul lah asap kan. So itu dia ideology. You try to go Singapore first and then you guys will learn. A lot of yang you guys pergi Singapore is a side way of a Malaysian punya side. Kat Malaysia boleh macam ni. Kenapa kat Singapore tak boleh? This is Singapore kan. Dan biasalah kita there was a certain thing yang kita rasa benda ni should be apply in Malaysia, and then some Singapore kata kenapa Singapore macam ni? Kenapa tak jadi Malaysia macam ni? So they must ada lah orang kata something yang negative and positivity yang kita boleh learn lah. Tapi you guys should go down to Singapore. A very good country, very clean.
And then a very orang kata apa modern, okay, well built and everything semualah. Tapi dia punya kesan tu, kesan of that because of this the country punya orang kata plan on creating Singapore as a best country towards to Asian punya region, okay, menyebabkan diorang ada masalah nowadays dekat Singapore, diorang ada masalah in terms of socialization. Okay, kalau you guys pergi tengok, you guys akan terkejut lah because apa? Quite a large numbers of it's not Malaysia, it's quite large numbers of diorang punya citizen are not socialize well. Tidak ada percampuran in terms of pergaulan yang orang kata apa yang sepatutnya. Macam for example kita Malaysian, kita boleh mix, kita boleh ada social life kita, kita can go for football, kita boleh go for a drink dan sebagainya dan contoh kita boleh social, tak ada masalah. Diorang tak boleh. Diorang bangun pagi, pergi kerja, habis kerja on time, pukul 5, pap, punch out, balik, beli makan sampai rumah, tidur, pak, besok the next day bangun balik, ulanglah benda yang sama every week. Every week. Okay, because of what? Because of there was a certain things. You guys boleh pergi tengok diorang punya documentary. There was a lot of thing they were saying about Singapore on the other side lah, but the other great side tu memang bagus lah Singapore, well managed and everything lah. Alright, okay. So enough with Singapore. Okay, now we return back to kita punya visual tadi. Alright, okay. Alright, okay. Alright, okay. Dalam kita punya design ni, kita ada satu form yang kita panggil sebagai form follow function. Okay, yang di mana dekat bahagian ni, okay, dalam kita punya design tu kita kena ada satu form ni bukan borang jangan silap. Dia bukan borang. Form ni adalah di mana macam satu formation. Satu formation yang di mana dia boleh berfungsi sebagai satu arts. Okay, okay, dia berfungsi sebagai satu arts dalam kita punya form. Okay, so form ni adalah terhasil based on pada apa function kita nak. Itu dalam kita punya design. Okay, macam for example, if you are planning to design something using something else, okay, bila kita formkan benda tu, kita rangkumkan benda tu, dia boleh jadi something yang a bit different. Okay, kalau macam for example, if like say saya kata, saya nak you design a poster for a new brand car. Okay, satu company baru yang nak involve dalam dunia industri punya pemotoran ni, dia nak create satu poster untuk dia punya kereta. Okay, dia bagi tahu, saya nak you design poster untuk menunjukkan kereta, tapi saya tak nak ada kereta dalam tu. Faham? Boleh faham kan? Saya nak you buat poster kereta, saya nak promote kereta ni, tapi saya tak nak kereta dalam tu, dalam poster saya. So macam mana kita nak buat? So maybe kita boleh formkan, there was a lot of idea that kita boleh combine. Like for example, maybe you guys can boleh letak for example just closure, kita gunakan teknik closure, you just buat dia punya shadow ke something like that. Maybe for example there was another guy yang create idea, okay, why don't kita create idea, kita separatekan all the parts of the cars and then kita jangan involve kan. Maksudnya jangan screw kan together lah. So dia letak tayar asing, dia letak ni asing, engine asing, kita nampak kereta terlerai. Dia kata we are promoting new cars. Kita tak nampak kereta asalnya macam mana sebab dia semua dah terlerai, something like that, the idea. Ataupun macam for example, you buat shadow saja. Ada orang tengah duduk dekat belakang, dia nampak shadow kereta, shadow saja. Itu benda kalau awak perasan benda-benda that kind of punya orang kata apa creative idea tu banyak dia apply dalam penghasilan iklan-iklan untuk kereta Pro 2, untuk kereta-kereta Mercedes-Benz, BMW. Dia tunjuk sikit je, a slide view saja. Dia beritahu kita nak supaya orang teka dan sebagainya. Itu kita panggil sebagai form. Macam mana kita nak tahu dia punya functionality, form tu kita nak bagi kepada orang supaya dia boleh continue untuk growth the process of memahami konsep design yang dia nak apply pada dia orang punya ideologi dia orang tu. Alright, okay? Dalam kita punya form juga kita kena faham dia punya estetik dan juga function. Okay, filosofi dia
dan macam mana kita nak apply menggunakan semua all those konsep yang ada dekat dalam kita punya design visual. Okay, kita nak apply. Okay, so designer selalunya dia akan drive ataupun driven by a visual punya culture. Okay, so this depends. Okay, kalau you guys nak go towards to yang kita panggil sebagai classic punya culture, and then you intend to create more on kepada classical punya design. If like say kita punya ideology more towards to a modernized punya culture, kita akan bring up towards to a modernized punya design. Okay, kalau macam for example ada orang dia kata apa, in between, dia tak towards to modernized, dia tak towards to the classical itself. Okay, so benda-benda ni lah yang dia akan represent macam mana culture tu yang kita nak go through, kita nak penetrate. Kalau tengok guys tu think about how you can date a movie, okay, by hundred of visual clue, including cars, decors, fashion, and superimpose photography during the credits. Those or these things are different functions. They generally share a similarity of form if they are designed throughout the same. Okay, dia bagi tahu kat sini semua visual yang kita nampak. Dia bila kita sebut pasal visual design ni, not just a poster itself, movie, photography, everything. Okay, apa yang kita nampak secara visualnya. Okay, dekat dalam tu. So bila nak jadi level of seorang designer ni, the way of the idea thinking tu memang sangat-sangat kata apa lain lah. Saya ada seorang student, um, dia sekarang ni dia dah bekerja lah. Okey, dia dah bekerja. Alright, okey. So baru-baru ni saya ada jumpa dengan dia. Dia sekarang ni bekerja bawah satu company nama dia Takaha. Okey. Takoha, something like that lah. Okey. So apa yang dia buat adalah dia ni dulu last time a very not a very orang kata apa best student dekat dalam saya punya tempat tu, tapi dia ada satu ideologi yang dia mana dia ni minat pada benda-benda lama, ukir-ukir, tulisan-tulisan hot dan sebagainya lah. Alright, okay. So ada satu hari tu dia dihantar untuk ke pertandingan tu apa ukiran hot lah. Ukiran hot bukan ukir maksudnya kita pakai tulisan hot kita tulis tak. Dia ukir kayu tau. Dan dia menang, dia dapat tak salah saya the first place something, tapi dia ada dapat something lah. Okay. Now dia bersama dengan Takaha ni dia banyak buat kajian berkaitan dengan historical of Malaysia itself. Okay. So hari tu saya jumpa dia dekat museum dekat Kedah. Siapa yang sini museum kat Kedah ni yang dekat apa tu? Apa ke nama? Museum Kedah yang ada lampu yang lighthouse tu, saya lupa, minta maaf saya lupa nama museum tu. Okey. So bila tanya dengan dia apa dia buat? Okey, dia mengkaji kisah macam mana Siam berperang dengan Kedah. Dengan kerajaan Kedah untuk merebut Kedah lah sebenarnya. Okey. Okey, sorry. So dia mengkajilah, kalau awak tanya dia macam memang dia tahu. Okey, ni macam ni, pistol dia pakai pistol ni. Betul, saya tanya, okey mana pistol-pistol ni? Okey, pistol-pistol ni sebenarnya orang boleh saya tengok pistol lama. Saya ingat orang Melayu dulu pakai pedang ke tak? Orang Melayu dulu kita memang dah buat pistol, memang ada pistol dia, dan dia kata pistol-pistol ni kerajaan Thailand datang dan rampas. Hanya ada satu je yang balance yang ada kat dia orang. Dia kata lain semua kerajaan Thailand rampas dan memang ada kat museum Thailand. Memang kerajaan Thailand ada simpan benda tu. Dan memang dia bagi tahu pistol tu adalah memang pistol tu panjang tau. Dia bukan pistol macam pistol ni, tak. Dia pistol memang panjang. Memang panjang macam rifles tu, okey? Tapi because of Malay dia dia kan orang dulu kan suka ukir. Memang ada ukiran lah, ukiran bunga-bunga kemelayuan ada dekat dia punya senapang tu lah. Alright, okay. So dia kaji this kind of punya things lah. So this guy the way of dia punya thinking tu memang beyond lah. Kalau tengok dia punya design dan sebagainya memang lain daripada lain. Ada juga seorang kawan saya juga, dia dalam industri gravity Okay, industri gravity. So macam mana dia visualizekan dia punya culture, design dan sebagainya. Okay, kalau tengok dia punya gravity, memang kita akan tahu ini adalah dia punya style, ini adalah dia punya style, ini adalah dia punya style. Okay, so far alhamdulillah kawan saya tu walaupun buat gravity, dia punya level of gravity dia dah go international. Dia dah pergi ke Dubai buat gravity. Kalau tengok siapa yang duduk kat Terengganu tu, kalau tengok ada kat tangki Petronas yang dekat tempat yang Petronas tahu akan nampak ada gravity. Dia buat
Lepas tu dia ada collaborate dengan Vans, dia ada collaborate dengan Swatch. Swatch sendiri, tahu yang brand jam Swatch tu? Tahu kan? Ada satu, okey. Okey. Swatch sendiri collaborate dengan dia untuk keluarkan satu design khas jam untuk dia sebagai apa tu, gravity artist. Kira kawan saya tu dah sampai that, orang kata apa, that kind of punya level lah. Sampai brand Swatch itu international punya brand Swatch boleh ambil design dia untuk buat. Dan kalau you guys tengok ada satu topi tu, jap saya tunjuk. Ada capal. Alright. Okay. Right. Okay. Kalau you tengok, nampak tak ini? Yang this one, design yang ni okay. Nampak kan? Yang ni. Okay. Ini adalah design kawan saya itulah. Ini adalah design. So, dia collaborate dengan dia capal untuk ambil design sempena dengan Merdeka punya lah. So dia ambil, dia buat, ini adalah Merdeka edition. Okay. So dia ambil ni. Kalau tengok ni betul lah. Merdeka edition lah. So dia capal contact dengan dia untuk buat yang ni. Merdeka edition. Alright, okay. So you guys boleh tengok lah. So inilah kawan saya yang design ni. So the whole thing. So dia memang, dia punya level of gravity dia memang lain lah. Lain daripada lain. Ada juga 3 orang, 2-3 orang kawan saya lain, Kenji Chai dan sebagainya. Ada orang pun ada buat, ada yang dah go international, ada yang sampai Hong Kong untuk buat this kind of punya design lah. So far memang dah level lah. Graffiti in Dubai. Sekejap kita tengok ada tak gambar tu lagi. Graffiti in Dubai, graffiti in Dubai. Okay. Okay. Ini adalah grup kawan-kawan saya tu. Dalam surah ni ada kawan saya yang buat graffiti tu. Diorang ada sebulan dekat Dubai. These are the graffiti yang diorang buat kat Dubai. You guys boleh tengok inilah graffiti yang diorang buat. Diorang buat masa tu bulan puasa, tak silap saya. Tapi not recently lah, dah lama dah diorang buat kat Dubai lah. So there was a group artist kat Dubai datang panggil suruh buat graffiti kat bangunan kat Dubai. So ini one of the design lah diorang buat. So I think there was 4 ke 5 punya design graffiti dekat Dubai yang diorang buat. Alright, okay. Lain lah dia punya tu. Selalu kita nampak very very pop culture punya design, tapi diorang ni memang lain lah, lain. I think there was selalu kita akan nampak macam ni, okay. Graffiti macam ni, okay. Tapi ni tak, kawan saya ni dia lain sikit. Sekejap graffiti di Terengganu. Tengok ada tak graffiti kat Terengganu. Baru ni pun dia ada collaborate juga dengan ada company, saya lupa company apa, untuk buat graffiti juga. Graffiti. Saya lupa, U-Mobile ke Maxis ke, something like that lah. Right. Yang baru ni recently ni dia ada collaborate dengan KFC. Tapi saya tak tahu projek KFC tu jadi ke tak. Tapi memang adalah KFC panggil dia untuk redesign dia punya tu dekat KFC punya tu lah. Dulu pizza, sekarang dia di KFC kan. Okay. Gravity di Petronas. Kita tengok kat Petronas. Ada tak? Gravity kat Petronas. Okay, tak ada. Tapi tu you guys boleh carilah. Okay. So macam mana yang kawan saya ni, kalau kita nak reflectkan balik dengan culture tu, so dia ada dia punya own culture yang dia bawa dalam dia punya, in terms of dia punya visualization. Macam for example, kalau kita tengok graffiti, setiap graffiti yang dibuat tu bukan macam simple, oh aku nak lukis ni aku lukis, tak. Every single graffiti yang dibuat tu ada meaning dia. Dan kenapa diorang benarkan gravity sekarang ni, sebab gravity is a largest canvas untuk kita nak deliver kita punya information.
Okay. You bayangkan orang akan lukis di atas orang kata apa A4 paper paling-paling besar pun A3 punya paper. But now dia orang apply dekat a building yang di mana daripada jarak 100 meter orang boleh nampak you punya artwork dan apa you cuba nak sampaikan, delivering message tu macam mana. Alright, okay. So macam saya bagi tahu tadi, what kind of culture that you guys try to adapt, what kind of culture yang try to untuk bawa. Okay, ada sometimes yang memang dia nak yang pakai yang old culture punya style, ada setengah yang nak pakai yang the current culture punya style. So depends lah on what kind of culture yang kita nak apply. Okay, so sebab setiap satu tu dia akan reflect. Okay, ada setengah designer ni dia memang dah focusing kan. Okay, aku nak buat design based on pada tulisan-tulisan apa ni Jawi saja. Memang ada dekat Malaysia. You guys boleh tengok nama dia, satu group ni nama dia apa ke Pop Malaya ke something like that. Saya tak berapa sure tapi sebab geng-geng lama saya, Pop Malaya ke benda. Diorang ni kerja diorang every single each dia design diorang adalah semua based on pada tulisan Jawi sahaja. Ada yang kawan saya ni pula yang memang dia punya design macam tadilah yang design dia buat on kepada orang kata pop culture ni. Those fancy rounded, ada rainbows dan sebagainya. Ada yang kawan saya pula ni buat graffiti on kepada the idea of mind blowing. Kalau you guys tengok dia punya macam, aku tak faham lah kau punya metafor kau macam mana kan. Tapi ada. So depends. Setiap satu designer akan membawa dia orang punya own ideologi masing-masing. Macam kita, whenever kita become a designer, kita kena faham ideologi apa kita nak bawa. That's why kadang-kadang bila orang complain, kenapa aku tak dapat job kenapa aku tak dapat bisnes apa? Maybe ideologi yang kita cuba bawa tu belum boleh diterima oleh masyarakat. Macam for example yang kawan saya tu yang buat graffiti tu, yang dah pergi cross the globe tu, okay, dia punya awal-awal dia idea dia memang orang tak boleh terima sebab orang tak faham dia konsep dia macam mana. Tapi dia keep doing, dia continue maintain sampailah masyarakat boleh nampak, okay, this idea is actually valuable, memang tak ada kat tempat lain dan maksud dia kita boleh memahami. Barulah company start calling bagi tahu kita nak. Right, okay. So you guys kena faham lah macam mana. Alright, okay. So macam ni lah kita tengok kita punya idea dia, apakah dia punya culture yang dia nak cuba bawa dan sebagainya lah. Okay, ini adalah juga kita punya visual communication kita macam mana. Alright, okay. Kalau macam for example awak nampak dekat situ dia Huawei, okay. Dia nak menunjukkan yang dia punya phone bateri dia tahan lama. So dia letak gambar bateri banyak kat dalam tu. So orang tengok tanpa wording semua kita tahu, okay, telefon ni mesti tahan lama sebab ada banyak bateri kat belakang dia. Yang telefon Nokia tu pula awak tengok dekat situ, dia dibalut dengan yang popping paper tu. Okay, maksudnya dia adalah water shock waterproof dan juga shock resistant. Maksudnya dia dibalut dan di-cover. Selalu kan bila kita beli barang kan benda-benda yang fragile ni kan kita balut dengan apa tu, yang bubble wrap tu kan. So benda-benda macam ni lah. Okay. So tengok ada ideologi yang kita nak apply kita macam mana. Alright. Okay. Okay, semua okay. Boleh adapt. Ke dah ngantuk? Boleh? Boleh? Boleh ke ni? Boleh ke tak ni? Ayo, boleh, boleh, boleh. Alright. Sekejap kita tengok dulu Siapa tak ada ni 15 orang. Patutnya kita ada 16 termasuk saya lah. Okey, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13. Lagi 2 orang tak ada. Siapa tak ada Teori reka bentuk. Okay, let's have a look. Kejap Ahmad Fazil ada? Ahmad Fazil bin Zazali. Ada Ahmad Fazil.
Tak ada. Okey. Aisyah ada, Alfiq ada, Anis ada. Alright. Erna Hayani ada? Erna tak ada. Okey. Erna tak ada. Muhammad Haziq Haikal. Alright. Muhammad Ikhwan Muslim. Ada Muhammad Aiman Hafiz. Alright. Muhammad Daniel. Alright. Muhammad Fatih. Alright. Nur Akmal Mawadah. Ada. Nur Dalila. Alright. Nurul Umi Kalsum. Alright. Raja Nur Izzati. Alright. Dan Wan Muhammad Adam. Alright. So dua tak adalah Erna Hayani dan juga Ahmad Fazil. Ahmad Fazil ni bukan dulu student USAS juga Di diploma, betul Ke siapa kenal? Betul kan? Betul kan? Yang kecil-kecil tu kan? Tak kecil. Yang pakai iPhone tu Ke wah, dia dulu budak ni multimedia dakwah bukan Oh, ke bahasa Arab. Oh, so bukanlah ni. Okey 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 okey. Sebab dulu pun ada kat student saya yang apa tu multimedia dakwah nama Fazil juga. Saya ingatkan orang yang sama sebab dulu saya ajar dia diploma. Kan? Ini degree kan? Kan? Ini degree kan? Oh. Oh. Okey, tak apa tak apa tak apa. Ini Erna ni siapa kenal Erna? Erna ada orang kenal Erna? Tak ada. Ada siapa-siapa kenal Erna? Erna Hayani. Tak kenal. Tak kenal Erna Hayani. Alright, okay, tak apa. Okay, kita go for break first. Bukan break first break kita go for break. Later on kita sambung balik. 10 minutes is enough? Okay, boleh 10 minit? Boleh, alright. Go for a break. Have a cup of tea and coffee. Later on we come back dan kita continue dengan kita punya ni. Alright, okay?
Okay, boleh kita continue? Alright. Okay, lagi sikit je Okay. Okay. Graphic design plan. Okay, planet. Okay. Kalau tengok kat sini, setiap satu graphic design yang kita buat sebenarnya benda tu kita well plan. Okay, kita plan, kita organize, kita ada orang kata apa, basically point kenapa kita buat kita punya graphic design kita. Alright, okay. Macam for example, setiap satu graphic design tu kita bukan simply macam buat, oh aku nak design ni, aku buat macam ni lah. Tak, kita kena tahu, kita kena plan. Bukan macam maksudnya simply kita letak kita dan sebagainya, tak. Okay, sebab kita kena faham the main purpose of kita buat graphic design adalah untuk kita nak buat communication, kita nak communicate. So kita kena make sure that yang kita boleh berkomunikasi well dalam kita punya graphic design, penyampaian kita. Okay, ada yang sebelum-sebelum ni ada yang buat graphic design yang dia memang buat-buat terus, simple terus jadi. Lepas tu itulah in the end of the day. Ada kan sebelum-sebelum ni kan ada subjek-subjek grafik yang you guys pernah ada, bila lecturer minta you guys buat, you guys buat on the spot. Tu je lah. Bila minta tukar kat situ, oh dah macam tak ngam lah, tak kata apa, tak ada feel nak adjust lah, itulah. Okay, sebenarnya whenever kita nak buat kita punya graphic design, kita kena plan dan kita kena start dengan kita punya sketch lah, a basic sketch dan sebagainya. Okay, sama juga graphic design, kalau you guys buat design untuk website, you guys buat design untuk apps, you guys buat design untuk apa, poster, you guys nak buat fotografi, nak masuk filem, semua kena ada based on pada kita punya sketch, the idea yang kita nak throw. Sebab whenever kita ada idea yang kita nak throw, kita visualisekan secara sketch, dekat situ baru kita boleh improvise this kind of punya method, okay ke tak okay, this kind of punya communicate sampai ke tak sampai dan sebagainya. Okay, macam setiap satu gambar yang kalau kita plan out, saya rasa semua orang yang dekat dekat dengan saya ni pernah apa, tangkap gambar kan, pernah kan? Ada siapa sini tak pernah tangkap gambar? Yang tak tahu tangkap gambar? Ada? Tak ada semua orang pernah tangkap gambar kan? Pernah alright. Okay. Tapi kadang-kadang kita pelik kan? Kenapa bila kita tangkap gambar, gambar kita bukan kata cantik tau. Kadang-kadang gambar kita, kenapa gambar kita ni macam kadang-kadang bila kita tengok, tak sampailah gambar kita, tak sampailah. Dia ada satu term tu kita panggil macam macam there was something missing. Dia macam tak sampai, tak sampai. Macam kadang-kadang kita pelik. Macam mana gambar macam simple macam ni boleh menang pertandingan fotografi? Macam mana gambar macam ni, macam ni, macam ni. Because of that, because every single each gambar yang diorang capture is a well planned punya gambar. Diorang plan lah macam mana nak buat position, macam mana composition, macam mana lighting, lepas tu visual, penyampaian dan sebagainya. That's why kadang-kadang kita tengok gambar-gambar yang ditangkap oleh fotografer National Geography. Pernah tengok kan National Geography kan? Kalau tengok National Geography, kalau tengok gambar-gambar ditangkap tu memang macam with one single image, dia akan bagi tahu a lot of meanings based on pada gambar tu. Tambah-tambah lagi gambar-gambar yang macam for example orang-orang yang kurang makan, gambar-gambar orang yang jauh daripada kawasan kita dan sebagainya, dia memang menggambarkan something a bit different. Because apa, dia orang plan, dia orang organize well dan dia orang gunakan benda tu sebagai a part of communication. Dan communication dia orang sampai towards tu kita punya end user kita, apa yang dia orang nak benda tu sampai. Macam tadilah gambar yang saya tunjuk tadi, yang gambar muka orang tu tapi dalam tu ada orang lagi dalam tu. Sebab dia orang plan well macam mana benda tu dia nak tu. Okay, so kita plan dulu kita punya ni grafik kita. Lepas kita plan tu barulah kita ada kita punya ideologi. Okay, macam mana kita nak communicate benda tu. Okay, so ada 4 benda dalam kita punya design yang kita kena kita kena take granted lah, kita kena ensure benda ni kena ada. First, kita kena capture intention. Grafik kita boleh capture intention. Yang kedua, control kita punya eyes every single movement ataupun pitch yang kita buat. Okay,
Kita ada nak design kita punya page untuk kita punya website. Kita ada design nak page untuk kita punya poster, banting, banner dan sebagainya. Kita kena control every single movement yang mata kita punya client ni ataupun kita punya end user ni akan tengok based on pada screen dan juga page yang kita buat. Kita kena faham macam mana kita nak convey kita punya information. Kita kena evoke kita punya emotion dekat dalam tu. Katalah for example you buat poster untuk orang merasa salah apabila membuat satu kesalahan. Kata for example, apa tu? Tadi saya tunjuk awak sample of apa tu? Poster smoking tu kan? Okay. So maybe for example awak buat satu poster, for example poster maybe for example jangan potong queue kereta dekat traffic light, something like that. Okay. Ataupun jangan cross the line dan sebagainya. Benda-benda macam tu, something like that. Okay. Macam mana kita nak evokekan kita punya emotion, macam mana kita nak express kita punya emotion dalam kita punya poster tu. Empat benda thing lah yang kita kena faham dan kita kena make sure benda ni sampai. Kalau tak sampai, maksudnya kita punya grafik dan juga visual yang kita nak plan tu maybe takkan ada penyampaian yang menyeluruh kepada kita punya end user kita. Alright, okay? Alright, okay. So ini adalah example. Okay, kalau kita tengok macam mana diorang buat diorang punya poster, very simple. Yang the first one sebelah kiri tu, itu adalah music festival. So apa diorang buat? Dia menggunakan konsep ambil gitar, so dia apply. Kalau perasan dekat sebelah poster belah kiri tu, dia banyak apply kita punya semiotik kat dalam tu. Semiotik pula, just talk theory. Kalau awak tengok dia ada similarity, dia ada continuation. Lagi dia ada apa? Siapa tahu yang ni? Closure. Kalau kita tengok keseluruhan, kita nampak closure ni adalah bentuk gitar. Kita akan nampak similarity dekat sini. Nampak pattern dia sama. Sebelah kiri dengan sebelah kanan pattern dia sama. Similarity. Kita akan nampak continuation. Daripada bawah ni, dia continue ni atas. Lepas tu kita akan nampak kita punya proximity dekat sini. Yang this one. Lepas tu ada dia punya date dekat situ. Kita nampak this one as a whole thing. Okay, nampak dia apply that kind of punya teori dalam dia punya design. That's why kadang-kadang design tu not just a simple design. Kita buat semua based on pada teori yang kita belajar dan kita kena apply benda tu. Baru orang akan nampak dia punya ideologi dia macam mana dan sebagainya. Alright? Okay? Sama juga dengan gambar sebelah kanan kita ni. Okay? So dia apply all those design yang kalau kita perasan. Okay, kalau perasan itu adalah croissant. Okay, croissant punya bakery lah. Okay, so kalau perasan dekat croissant punya bakery tu, dia punya style bakery tu dia berpusing-pusing tau. Dia apa, roti tu berpintal-pintal, pusing-pusing lah. So instead of nak tengok orang kat dalam tu, orang nak tengok isi kat dalam tu macam mana, so dia apply those crossing yang bulat-bulat-bulatnya design tu dekat luar. Nampak? Kalau kita tengok secara langsung, kita akan nampak sebenarnya dalam tu sebenarnya ada berpusing-pusing-pusing sebenarnya. Pernah makan kan croissant? Croissant. Dia bukan croissant, dia croissant dalam bahasa Perancis ataupun Itali. I'm not sure which language. Diorang kenali benda tu sebagai croissant. Alright, okay. So itulah yang dia apply dalam dia punya design, dalam fotografi dia apply. Okay. Dan kalau kita tengok pada gambar ni, okay. Ini memang saya beritahu lah, ini adalah beyond of kita punya imagination lah. Macam mana kita nak apply benda-benda ni. Selalunya benda-benda ni kita panggil sebagai pop culture punya ideologi yang diorang apply. Okay. So tengok pada belah kanan ni, ini adalah, tak silap saya, ini adalah film festival. Okay. Macam ni diorang apply. Kalau awak nampak ada this red and apa tu, this greenish punya ni, okay, kepada muka orang ni. Yang belah kanan ni more on kepada macam mana muka orang ni dan sebagainya lah. Okay, the way of dia orang applying this design dekat dalam kita punya poster. Okay, memang susah on the first part kita nak faham, tapi sebenarnya ini adalah the idea yang dia cuba nak implement. Okay, ada banyak lagi simple-simple yang lain. Okay, alright. Okay, so far okay, boleh?
Boleh ke? Ke dah pening ah. Panjang lagi ni, hang nampak? Oh, ada banyak lagi. Kita ada sampai 50. 50 kita punya ni nak kita kena cover. Alright, okay? Alright, okay. Kita stop sampai sini saja dulu. Kita stop sampai sini. So, saya nak you guys faham dulu apa yang kita dah go through, iaitu kita punya first adalah kita punya visual culture kita. Okay. Lepas tu kita punya function, follow form function. Lepas tu saya nak you guys faham juga kita punya apa tu communication, macam mana kita plan kita punya communication tu dengan kita punya grafik, yang 4 things that you have to do lah to ensure that kita punya plan to goes well. Okay, capture attention, control eye movement across the page and screen, convey information that evoke kita punya emotion dalam kita punya design. Alright, okay. And then later on, and then baru kita akan continue yang make picture and words work together. Yang ni yang baru kita akan masukkan gambar dan kita punya image to work together nanti. Itu kita akan tengok later on. Alright, okay. So far kita hold sampai sini saja. Alright, okay. Any questions? Okay, boleh? Boleh, okay. Saya faham it's a bit difficult for you guys to understand because it's much more on focusing on kepada teori and so forth so on. Yang penting dalam kita punya pemahaman of teori ni dan sebagainya, what you guys need to do is that you have to look through on every single each design yang ada. You guys kena keep continuing, explore. Rajin tengok gambar lah, rajin tengok gambar, rajin, nanti you guys akan faham. Dulu saya pun macam awak. Gila knob tak tahu pasal design ni, serius. Memang gila knob tak tahu pasal design, okey. Tapi bila everyday tengok faham baru saya tahu, oh kenapa poster ni macam ni. Tengok dialogi baru faham poster tu kenapa macam ni. Kenapa poster tu macam ni. Kalau awak tengok kebanyakannya poster-poster yang dihasilkan oleh orang-orang daripada luar bukan kata Malaysia, orang daripada luar tu dia simple, steady, nampak basically orang kata apa, memang serius lah, nampak simple dan memang tak adalah macam overcrowd sangat. Kalau macam Malaysia ni dia try to put all the information dalam satu page, semua cram kan. Tapi sebenarnya dia punya keywords dia adalah less is more. Lagi kurang you letak, lebih banyak sebenarnya yang kita boleh sampaikan, kita boleh deliver kepada kita punya audience. Always remember that. Ini adalah the best keyword dalam design. Less is more. Design ni, keywords ni dan juga phrase ni adalah digunakan bukan sekadar untuk design, tapi most likely everything. Dalam penghasilan, macam for example, kita nak buat apa ni? Dekor dalam rumah, less is more. Ramai orang kata, oh, bubur kursi, bubur ni. Tak, less is more. Dalam penghasilan, remember kita punya ni? Telefon bimbit. Remember tak dulu yang kita ada zaman yang ada banyak gila button tu? Oh, banyak gila button kan. Tapi bila diorang dah create a very less, tak ada, orang kata apa, flat screen only, a body, a simple camera, that's it, less is more. Kita nampak lebih sleek, kita nampak lebih, orang kata apa, lebih cantik sebab dia kosong. Tak ada apa. Tapi sebenarnya dalam tu lebih banyak. Okay? Less is more. The less kita put, the more sebenarnya kita boleh deliver towards kita punya customer. Ramai orang macam dalam pemakaian kita, oh kita pakai macam ni, kita pakai fancy macam ni. Tak, sebenarnya the less you guys fancy up yourself, the more people will attractive to you. Macam for example, instead of kita pakai, bukan kata tak boleh pakai baju fancy, boleh. Tapi dia sebenarnya bila kita orang kata apa, remain as less is more tu, kita akan nampak okay, maksudnya kita pakai baju maybe less corak, plain design, kasut simple dan sebagainya, and much more orang kata apa, appealing compare than you nak buat bling bling, nak pakai Nike Dunk, nak pakai apa tu, pants Levi's, nak pakai baju Ed Hardy, nak kena ada cap dan sebagainya. Kalau perempuan dia nak pakai tudung yang ada fancy punya tudung dan sebagainya. No. Okay, the less is more. Alright, okay. So kita stop sampai ni saja dulu untuk kita punya kelas hari ni. InsyaAllah, hopefully that you guys will learn through a bit on apa yang kita discuss. Okay, macam saya bagi tahu dalam kita punya design theory, it's not just what we learn towards the class. You guys kena explore juga, tengok, kaji dan faham
dalam apa yang kita jumpa everyday life kita. Tengok kita punya sendirilah dalam kita punya daily life kita. Macam for example, tengok you guys punya TV sekarang ni compare dengan TV dulu. TV dulu kan ada banyak dia button. Nowadays datang TV semua flat je, kosong ah. Satu screen. Okay, kenapa? Sebab less is more. Lagi less button, lagi senang kita tu. Saya rasa sekarang ni kebanyakannya TV pun dah tak ada button dah tak ada physical button. Betul? Kebanyakannya semua guna remote je kan. Ada yang TV yang remote pun dia tak bagi, dia bagi yang suruh guna yang telefon punya remote dan sebagainya. Alright? Okay? You guys boleh tengok lah. Even though dalam website pun you guys nampak ada Simply website yang memang guna. Cuba you guys try tengok lah. Tengok dekat Louis Vuitton punya website, cuba tengok kat Gucci punya website, you guys compare antara bakery store punya website, you guys tengok which one yang you guys rasa nampak macam most appealing. You guys tengok, you guys akan nampak. Kalau macam for example you pergi The Loft punya bakery website, you guys nampak very less punya tapi dia punya information dia deliver banyak senang. Alright, okay? So saya rasa itu saja untuk kita punya kelas pada malam ni. Alright, okay. InsyaAllah kita akan bertemu lagi untuk kelas kita yang akan datang. Minggu depan kelas kita. Betul kan? Alright, okay. Minggu depan on Monday, insyaAllah. And then on Tuesday. Alright, okay. So insyaAllah minggu depan on Monday. Hopefully that you guys, sebab kita Monday kita 2 hours kan. So hopefully that by Monday kita akan start do some design menggunakan Adobe Illustrator. Okay. So hopefully that semua orang boleh install Adobe Illustrator dan kita akan start doing kita punya simple design first. Alright, okay. Dan because of ada setengah-setengah yang tak pernah menggunakan Illustrator, so saya akan start kita punya kelas Illustrator tu from the very basic, penggunaan tools dan sebagainya, and the rest yang dah pernah guna Illustrator tu insya-Allah kita akan skip up a bit lah. Alright, okay. So siapa yang daripada kelas bahasa Arab tu dah dapat dah software untuk install? Dah, alhamdulillah. Alright, okay. Okay. Alright, so kalau tak ada apa kita sudahi kelas kita dengan surah Al-As Okey, dengan itu saya sudahi kita punya kelas dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Sama. Tama.